Assalamualaikum dan selamat sejahtera pelajar-pelajar. Apa khabar semua? Cikgu berharap pelajar-pelajar berada dalam keadaan sihat dan sentiasa bersemangat untuk menuntut ilmu. Nama cikgu Husinah binti Nurmin, guru geografi tingkatan 6 yang berkhidmat di Kolej Tingkatan 6 Tunku Abdul Rahman Putra, Sabak Bernam, Selangor. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan bahagian A dalam sistem hidrologi, iaitu tajuknya Kitaran Hidrologi bagi semester 2 subjek geografi tingkatan 6. Cikgu berharap pelajar-pelajar sudah bersedia untuk kita bersama-sama belajar dan mencapai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Dalam tajuk kali ini, kita akan mencapai 5 objektif pembelajaran, iaitu pertama, menjelaskan konsep kitaran hidrologi. Kedua, menghuraikan proses mendata dan menegak dalam kitaran hidrologi. Ketiga, menjelaskan kepentingan air kepada aktiviti manusia. Keempat, membincangkan pengaruh aktiviti manusia terhadap kitaran hidrologi. Kelima, menerangkan keberkesanan kekerasan. Sebelum pembelajaran hari ini bermula, marilah kita sama-sama melihat gambar yang akan dipaparkan. Apa yang pelajar faham tentang gambar yang dilihat tadi? Ya, itu gambar kitaran hidrologi. Jadi, hari ini cikgu akan terangkan tentang kitaran hidrologi. Baiklah pelajar-pelajar, sekarang cikgu akan terangkan pula konsep kitaran hidrologi. Pelajar-pelajar, konsep kitaran hidrologi bermaksud proses pertukaran air yang berterusan dan berputar dalam berbagai bentuk atau fasa seperti wap, cecair dan pepecal yang melibatkan pelbagai ruang sama ada ruang hidrospera, eksmosfera, biosfera atau litosfera. Kitaran hidrologi merupakan satu proses edaran air yang berterusan dalam pelbagai fasa yang bergerak dalam proses mendata dan proses menegak. Proses mendata terdiri daripada 1. Larian air permukaan, 2. Aliran air bawah tanah, 3. Alir lintang eksmosfera. Manakala proses menegak pula terdiri daripada 1. Sejatan, 2. Sejat peluhan, 3. Kekerasan, 4. Alir lintang, 5. Resapan, 6. Permelapan dan 7. Pintasan. Baiklah pelajar-pelajar, kita akan meneruskan objektif pembelajaran kita yang kedua, iaitu proses mendata dalam kitaran hidrologi. Proses mendata dalam kitaran hidrologi terdiri daripada 3 proses, iaitu pertama, proses larian air permukaan, kedua, proses aliran air bawah tanah, ketiga, proses alir lintang eksmosfera. Okey, pelajar-pelajar dah bersedia? Kalau sudah bersedia, cikgu akan menjelaskan proses pertama, iaitu proses larian air permukaan. Larian air permukaan ialah baki air hujan yang mengalir di permukaan bumi setelah ditolak, sejatan, pintasan, resapan dan yang digunakan oleh tumbuh-tumbuhan. Larian air permukaan berlaku setelah liang pori tanah tepu dengan air yang menerap ke dalam tanah. Tanah yang tepu menyebabkan air hujan tidak boleh meresap lagi lalu mengalir di permukaan bumi menuju ke sungai, tasik, kolam dan seterusnya ke laut. Kedua, aliran air bawah tanah terhasil melalui proses resapan dan seterusnya terkumpul di dalam lapisan batuan telap air yang dinamakan air kufur.
kufur. Sistem air kufur ini membenarkan air mengalir secara melintang sebagai aliran air bawah tanah menuju ke sungai, tasik dan seterusnya ke laut. Ketiga, alir lintang atmosfera iaitu angin mengucuk kepada angin yang bertiup menggerakkan atau menolak awan dari satu tempat ke tempat yang lain. Sebagai contoh, awan yang terbentuk di atmosfera lautan ditiup angin ke atmosfera daratan. Pergerakan angin secara melintang ini dipengaruhi oleh daya cerun tekanan, iaitu angin yang bertiup dari kawasan tekanan rendah. Daya cerun tekanan pula dipengaruhi oleh suhu di atmosfera. Pengaruh alir lintang menyebabkan taburan hujan berlaku di merata tempat. Jelas setakat ini pelajar-pelajar? Bagus. Senang sahaja, bukan? Oleh itu, pelajar-pelajar, mari kita sama-sama meneruskan pembelajaran kita yang seterusnya, iaitu kita akan menghuraikan proses menegak dalam kitaran hidrologi. Sekarang cikgu teruskan dengan proses menegak yang berlaku dalam kitaran hidrologi. Pertama, sejatan. Kedua, sejat peluhan. Ketiga, kerpasan. Keempat, alir lintang. Kelima, resapan. Keenam, perkeluapan. Dan yang ketujuh, pintasan. Sekarang, cikgu akan terangkan bagaimana proses menegak ini berlaku. Pertama, proses sejatan. Pertukaran air daripada bentuk cecair kepada bentuk wap air ke atmosfera. Proses sejatan ini memerlukan tenaga haba yang mencukupi untuk memanaskan permukaan air. Sejatan berlaku pada permukaan air seperti laut, sungai, tasik, kolam, paya dan sebagainya. Seterusnya, cikgu akan terangkan faktor yang mempengaruhi proses sejatan. Faktor pertama ialah suhu air, iaitu apabila suhu air meningkat, maka tekanan wap air atau keupayaan air untuk terbebas ke atmosfera akan meningkat dengan cepat. Oleh sebab itu, air yang bersuhu tinggi lebih cepat tersejat berbanding air sejuk. Faktor kedua, tekanan wap air pada permukaan air juga mempengaruhi sejatan. Proses sejatan meningkat apabila tekanan wap tepu di permukaan air tinggi berbanding dengan tekanan wap air sebenar di udara sekeliling. Oleh itu, sejatan akan berlaku dengan cepat ke udara berbanding dengan udara lembap. Angin berupaya menukarkan udara lembap di permukaan air dengan udara yang lebih kering. Persekitaran udara kering akan menggalakkan proses sejatan permukaan air. Faktor ketiga ialah kemasinan air. Proses sejatan berkadar songsang dengan kemasinan air. Bagi air laut yang masin, kadar sejatan adalah lebih lambat berbanding dengan air tawar yang bersih dan jernih. Faktor keempat, nilai kelembapan bandingan turut mempengaruhi kadar sejatan. Semakin tinggi nilai kelembapan bandingan, maka kadar sejatan menjadi semakin rendah kerana tekanan wap dalam udara adalah lebih tinggi berbanding dengan tekanan wap di permukaan. Faktor kelima ialah luas permukaan air. Kadar sejatan akan berlaku dengan pesat dan tinggi di kawasan yang mempunyai permukaan luas. Contohnya tasik, mempunyai kadar sejatan lebih tinggi kerana permukaan yang luas berbanding sungai kerana sungai mempunyai permukaan yang kecil. Faktor keenam ialah pengaruh angin. Apabila had laju angin tinggi, maka proses sejatan di permukaan air cepat berlaku. Sebaliknya, had laju angin yang rendah menyebabkan proses sejatan lebih lambat berlaku. Seterusnya, cikgu akan terangkan proses kedua dalam kitaran hidrologi, iaitu proses sejat peluhan
yaitu kehilangan air melalui proses pepeluhan dari liang-liang stoma dan tumbuh-tumbuhan. Sejat peluhan berlaku pada siang hari apabila tekanan wap pada sel-sel permukaan daun lebih tinggi berbanding dengan tekanan udara di atmosfera. Seterusnya, cikgu akan menerangkan faktor yang mempengaruhi proses sejat peluhan. Faktor pertama ialah suhu udara yang tinggi akan merangsang tumbesaran pokok dan seterusnya akan mempengaruhi kadar sejat peluhan. Manakala suhu yang rendah akan menyebabkan kadar sejat peluhan akan berkurangan. Faktor kedua, pengaruh angin. Angin yang kuat akan menyebabkan kadar sejat peluhan menjadi tinggi kerana udara yang bergerak membawa udara yang tepu keluar. Faktor ketiga, kelembapan tanah yang tinggi akan merangsang tumbesaran pokok dan meningkatkan kadar sejat peluhan. Faktor keempat, litupan tumbuhan, iaitu semakin banyak tumbuhan di sesuatu kawasan, maka semakin banyak proses sejat peluhan berlaku. Faktor kelima, ciri tumbuhan itu, fisiologi pokok seperti saiz pokok, luas permukaan daun dan kelebatan daun. Sejat peluhan giat berlaku pada pokok yang mempunyai permukaan daun yang luas dan berdaun lebat. Selain itu, sistem akar pokok seperti kepadatan dan kepanjangan akar. Pokok yang berakar tunjang dapat memperolehi bekalan air yang banyak kerana air ini dapat menjalar jauh ke dalam tanah. Maka, pokok ini mempunyai kapasiti air yang banyak untuk dipeluhkan melalui liang stoma daun dan kadar sejat peluhannya tinggi. Proses ketiga dalam kitaran hidrologi ialah proses kelepasan. Merujuk kepada lembapan yang terpeluap dan jatuh ke permukaan bumi dalam pelbagai bentuk cecair dan pebejal. Misalnya hujan, salji, hujan batu, hujan beku dan embun yang berlaku apabila bintik-bintik air dan ais di udara atau awan yang turun sebagai kelepasan ke permukaan bumi. Proses menegak yang keempat ialah aliran batang. Aliran batang merujuk air hujan yang mengalir turun dari bahagian atas pokok iaitu dari daun, ke ranting dan dahan serta melalui batang pokok untuk sampai ke akar pokok dan permukaan bumi. Proses menegak yang kelima ialah resapan. Resapan berlaku apabila kelepasan turun, contohnya air hujan. Sebahagian air hujan akan diserap ke dalam tanah dan beredar melalui liang-liang pori yang terdapat di dalam tanah. Seterusnya, cikgu akan menerangkan faktor yang mempengaruhi proses resapan. Faktor pertama ialah jenis batuan, iaitu peratus liang pori. Contohnya, tanah pasir mempunyai liang pori yang besar, maka proses resapan air adalah tinggi. Jika dibandingkan dengan tanah liat, proses resapan rendah. Faktor kedua, keamatan hujan, iaitu hujan yang lebat dalam jangka masa yang pendek, kadar resapan adalah tinggi. Manakala hujan yang lebat dalam jangka masa yang lama, kadar resapan menjadi rendah kerana tanah yang telah menjadi tepu dengan jumlah air hujan yang banyak. Faktor ketiga, litupan tumbuhan di permukaan bumi. Tumbuhan-tumbuhan yang banyak menyebabkan kadar resapan air hujan berkurangan kerana proses pintasan kanopi tumbuhan berlaku. Faktor keempat, lembapan tanah. Tanah yang kering adalah lebih poros dan ini akan meningkatkan kadar resapan air hujan berbanding dengan tanah yang lembap. Faktor kelima ialah kecerunan. Cerun yang landai mempunyai kadar resapan lebih tinggi kerana larian air permukaan yang lemah dan sebaliknya.
proses menegak yang keenam ialah pemeluapan. Pemeluapan ini berlaku apabila wap-wap air bertukar menjadi titisan atau bintik air. Pemeluapan terjadi apabila kejatuhan suhu dan jisim udara apabila naik semakin tinggi di atmosfera. Proses ini kita namakan sebagai penyejukan adiabatik. Percantuman titisan atau bintik air ini akan membentuk awan. Dan proses menegak yang terakhir ialah pintasan. Ia merujuk kepada halangan oleh kanopi tumbuh-tumbuhan terhadap air hujan yang turun sebelum jatuh ke permukaan bumi. Halangan oleh daun, ranting, dahan dan batang menyebabkan titisan hujan tidak menimpa bumi 100%. Seterusnya pelajar-pelajar, kini sampailah kepada objektif pembelajaran kita yang keempat, iaitu membincangkan kepentingan sumber air kepada manusia. Pertama, bekalan air domestik. Kedua, aktiviti pertanian. Ketiga, aktiviti perindustrian. Keempat, aktiviti penternakan. Kelima, ekor pelancongan. Pertama, bekalan air domestik. Air dapat digunakan bagi melaksanakan pelbagai aktiviti kehidupan harian. Air seperti air minuman, mencuci pakaian dan peralatan mandi serta keperluan harian. Kedua, aktiviti pertanian. Empangan dibina bagi membekalkan air kepada kawasan tanaman. Aktiviti pertanian merupakan sektor yang paling banyak bergantung kepada sumber air. Ketiga, aktiviti perindustrian. Sumber air penting dalam industri memproses dan industri pembuatan seperti industri membuat makanan, pakaian, besi dan keluli. Air digunakan dalam pelbagai cara, terutamanya pencucian dan membersihkan alat atau hasil perindustrian. Keempat, aktiviti peternakan. Sumber air penting untuk membekalkan air minuman untuk haiwan ternakan dan tumbesaran rumput yang merupakan makanan haiwan ternakan. Kelima, aktiviti ekor pelancongan yang berasaskan air seperti sukan air menjadi pilihan penduduk masa kini. Antara kawasan badan air yang terlibat seperti sungai, tasik, laut dan sebagainya. Okey, pelajar-pelajar, sekarang cikgu teruskan lagi dengan pengaruh aktiviti manusia terhadap kitaran hidrologi. Ialah, pertama, aktiviti pembalakan. Kedua, aktiviti pertanian. Ketiga, aktiviti pembandaran. Keempat, aktiviti perindustrian. Dan kelima, aktiviti pembinaan empangan. Dan keenam, aktiviti perhutanan semula. Pertama, aktiviti pembalakan. Penebangan pokok menjadi kawasan gundul dan ini akan mengurangkan kadar sejat peluhan oleh tumbuh-tumbuhan. Selain itu, kadar resapan dan aliran air bawah tanah juga akan bertambah dan seterusnya mengurangkan kadar sejatan air dan hujan akan berkurangan. Kedua, aktiviti pertanian. Aktiviti pertanian yang dijalankan seperti menanam tanaman getah, kelapa sawit dan sayur-sayuran akan menambahkan kadar sejat peluhan. Manakala kadar resapan air dan aliran air bawah tanah akan berkurangan dan akhirnya mengurangkan kadar sejatan dan kekasan. Ketiga, aktiviti proses pembandaran iaitu aktiviti pembangunan untuk pembandaran akan mengurangkan aliran air bawah tanah. Penyiminan dan penerapan tar di permukaan tanah akan mengurangkan kadar resapan air bawah tanah dan meningkatkan larian air permukaan. Keempat, aktiviti perindustrian. Aktiviti perindustrian menambahkan jumlah bahan pencemar ke dalam udara yang boleh bertindak balas dengan molekul-molekul air di atmosfera dan ini berupaya meningkatkan kekerapan kekerasan.
Kelima, aktiviti pembinaan empangan. Iaitu air yang diempang akan mengurangkan layan air permukaan tetapi meningkatkan sejatan ke atas permukaan tasik. Keadaan ini menyebabkan kelepasan akan berlaku dengan banyak. Keenam, aktiviti perhutanan semula. Penanaman semula pokok bala akan meningkatkan kadar perpeluhan tumbuh-tumbuhan. Resapan air dan larian air bawah tanah akan meningkat dan seterusnya mengurangkan kadar larian permukaan. Keadaan ini meningkatkan kadar kelepasan di kawasan berkenaan. Okey, pelajar-pelajar, boleh cikgu teruskan lagi pembelajaran kita pada hari ini? Cikgu akan terangkan pula konsep keberkesanan kelepasan. Apa pelajar yang faham tentang konsep keberkesanan kelepasan? Maksud keberkesanan kelepasan ialah merujuk kepada perbezaan kelepasan dengan sejatan atau jumlah hujan yang diserap oleh tanah serta dapat diguna oleh tumbuh-tumbuhan bagi tujuan pembesarannya. Terdapat beberapa faktor yang mempengaruhi keberkesanan kekuasaan. Antaranya ialah pertama, suhu, kedua, kekerapan hujan, ketiga, tempoh masa hujan, keempat, letupan tumbuhan. Faktor pertama ialah suhu, iaitu suhu yang tinggi amat mempengaruhi kadar sejatan di permukaan bumi. Di kawasan suhu tinggi atau panas seperti di kawasan gurun panas, keamatan suhunya juga tinggi. Nilai keberkesanan kekuasaan adalah sangat rendah kerana kadar sejatan permukaan yang begitu tinggi tidak memberi peluang untuk air meresap masuk ke dalam tanah dengan baik. Walaupun hujan yang turun sekali-sekala adalah lebat. Di kawasan suhu rendah, keamatan suhunya juga rendah dan nilai keberkesanan kelepasan juga rendah kerana semua kelepasan yang turun berbentuk salji dan membeku di permukaan. Keberkesanan kelepasan yang tinggi biasanya berlaku di kawasan khatulistiwa kerana kawasan ini menerima hujan sepanjang tahun. Faktor kedua ialah kekerapan hujan. Hujan yang turun dalam keadaan renyai dan sedikit jumlahnya menyebabkan tanah tidak dapat menyerap air dengan banyak. Oleh itu, keberkesanan kelepasan adalah rendah. Contohnya, di kawasan gurun, menerima hujan yang sedikit dan mengalami keberkesanan kelepasan rendah. Manakala, kawasan yang mengalami hujan yang lebat dan kerap akan mempengaruhi tanah menjadi cukup basah dan nilai keberkesanan kelepasan adalah tinggi seperti di kawasan khatulistiwa. Faktor ketiga, tempoh musim hujan. Pada musim hujan ataupun musim tengkujuh, kekerapan hujan yang turun dalam sebulan adalah lebih kerap, lama dan curahan lebat berbanding dengan musim kemarau. Oleh itu, dalam tempoh musim hujan, nilai keberkesanan kelepasan adalah lebih tinggi. Pada musim kemarau, keberkesanan kelepasan adalah rendah berbanding keberkesanan kelepasan pada musim hujan. Sementara di kawasan khatulistiwa yang mempunyai nilai keberkesanan kelepasan yang tinggi kerana hujan lebat sepanjang tahun. Faktor keempat, litupan tumbuhan. Kawasan yang dilitupi tumbuhan akan menyebabkan titisan air hujan akan turun secara perlahan akibat proses pintasan tumbuh-tumbuhan berkenaan. Titisan air hujan yang mengalir dengan perlahan ini mempunyai masa yang banyak untuk meresap masuk ke dalam tanah dan menjadikan nilai keberkesanan kelepasan adalah tinggi. Manakala kawasan yang gondol dan lapang menyebabkan larian air permukaan, di kawasan ini adalah lebih tinggi. Keadaan ini menyebabkan nilai keberkesanan kelepasan rendah kerana sedikit sahaja air yang dapat
meresap ke dalam tanah, seterusnya sedikit juga yang dikeluarkan semula ke udara melalui proses sejat peluhan. Baiklah pelajar-pelajar, kita telah selesai mempelajari tajuk kitaran hidrologi. Namun, sebelum kelas kita berakhir pada hari ini, mari kita bersama-sama menguji minda kita. Cikgu berharap pelajar-pelajar sudah bersedia. Soalan pertama, nyatakan proses mendata dalam kitaran hidrologi. Sangat bagus pelajar-pelajar, tepat sekali. Jawapannya adalah 1. Larian air permukaan, 2. Aliran air bawah tanah, 3. Alir lintang atmosfera. Pelajar-pelajar, sekian sahaja sesi pembelajaran kita. Cikgu harap pelajar-pelajar berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat maju jaya semua.